Kedudukan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri tidak tergugat kerana ketiadaan sebarang usul tidak percaya dalam isu berkenaan di Parlimen. Penganalisis politik Dr. Chandra Muzaffar berpendapat sehingga kini masih belum ada usul atau resolusi sah dari segi undang-undang yang menafikan kedudukan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Jelasnya di dalam perlembagaan, seorang Perdana Menteri tidak akan hilang kedudukannya kerana salah sebuah parti politik dalam gabungan yang menyokongnya berundur. Kerana ini adalah perkara yang berlaku di tempat-tempat lain juga di mana salah sebuah parti dalam satu gabungan yang menyokong kerajaan ataupun yang menyokong Perdana Menteri tertentu, dia mengundur tetapi Perdana Menteri itu tetap Perdana Menteri ya, kerana kedudukan beliau hanya terancam sekiranya usul dalam perlembagaan yang berdasarkan bukan pada parti politik, yang berdasarkan pada anggota-anggota Dewan Rakyat. Sekiranya usul yang disokong oleh majoriti anggota Dewan Rakyat yang menafikan kedudukan beliau, yang tidak lagi menganggap beliau sebagai Perdana Menteri, sekiranya usul sedemikian rupa itu lulus. Tapi setakat ini belum berlaku kerana Parlimen belum bersidang dan usul sedemikian rupa belum dikemukakan. Pada Khamis, Majlis Presiden Pakatan Harapan dalam satu kenyataan menegaskan Perdana Menteri perlu meletak jawatan secara terhormat selepas hilang keabsahan susulan tindakan UMNO menarik balik sokongan terhadap beliau. Jelas kenyataan itu ini kerana pelantikan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri sebelum ini berdasarkan warkah ketua-ketua parti politik yang menyokongnya. Dalam pada itu, kata Dr. Chandra, tiada sebab Muhyiddin meletakkan jawatan kerana desakan mana-mana parti politik atau pembangkang.